menyesal pula rasa. Awak, kalau aku pergi dapat beras kampit, lepas belanja seminggu. Lepas belanja seminggu. Tu nama menyesal seminggu. Seminggu menyesal. Takkan beras kampit tutup sampai 3 tahun menyesal. Ni bukan seminggu punya menyesal ni. Menyesal selama-lama. Sebab di dunia dulu jadi muqallid, ikut orang buta tuli. Sebab itu tuan-tuan sekalian, kata Tuan Husin, ma'rifah ni mesti ada i'tiqad yang jazam, tak boleh goncang, dan yang kita jazam tu mutabiqul haq, muafakat dengan yang sebenar, dan yang ketiga ni mesti ada dalil. Ma'rifah itulah membawa kita mengenal. Mengenal inilah tuan-tuan yang membawa kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sekalian, apa kaitan iman dengan perjuangan? Tuan-tuan sekalian, orang yang iman dia betul-betul mendalam sungguhlah, dia sampai kepada iman yang sempurna. Dalam kitab tasawuf dia panggil makna kenal, makna kata makrifat yang yakin sungguh. Keyakinan kita ni tak kuat tuan-tuan. Buktinya dengar firman Allah Ta'ala, innamal mu'minuna idza zukirallahu wajilat qulubuhum. Orang beriman tu bila sebut nama Allah gementak hati dia. Itu orang yang mencapai iman yang sempurna. Sebut nama Allah, hati gementak. Ada kat kita begitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, degung. Ada? Tak ada. Tak terasa. Mana iman kita tak sempurna. Iman ada, tak lengkap, tak sempurna sangat. Tak rasa hebah dengan Allah Ta'ala tu. Tanda iman tak sempurna tuan-tuan sekalian, kita buat maksiat tak terasa terkejut. Tak terasa terkejut buat maksiat, tak terasa terkejut. Meninggalkan taat tak terasa terkejut. Itu iman tak sempurna. Sebut nama Allah, orang beriman yang sempurna ni gementak hati dia. Kita tak gementak. Bila gementak, polis cari. Mat, aku dengar SB cari hang. Pasal apa pula? Depa kata hang hantar SMS pasal bab murtad no. Ya ke? Gedegung. SB cari sakit dada, luruh jantung. Dia sebut nama Allah, tak gementak hati. Pasal apa? Dia makrifat SB lebih pada Allah Ta'ala. Itu cerita dia. Di sana untuk mencapai tahap makrifat sempurna, maka kata ulama-ulama tasawuf, dia kena tariq, dia kena berjalan. Umpama orang contoh main kat kita tuan-tuan sekalian, di Mekah tu ada Kaabah, ada Baitullah. Kita yakin, tapi kita tak pergi haji, kita tak pergi Mekah lagi, umrah pun tak. Maka dengar berita di Mekah tu ada Kaabah, keimanan kita tu dinamakan sebagai ilmu yaqin. Namakan sebagai ilmu yaqin. Yakin dengan ilmu perkhabaran saja. Bila kita pergi Mekah, tengok dengan mata kepala kita Kaabah Baitullah tu, namanya ainul yaqin. Itu nama ainul yaqin. Orang habaq kat kita balik Bukit Jernih tu ada api. Semua pakat main habaq balik Bukit Jernih tu ada api. Kita percaya. Pasal apa kita percaya? Sebab ramai sangat habaq. Ya, orang habaq tu kita percaya, orang tu kita kenal dia tak pernah bohong. Kepercayaan kita tu tuan-tuan dinamakan, disebut sebagai ilmu yaqin. Yakin dengan ilmu perkhabaran. Jadi untuk mendapat tahap keimanan yang sempurna, keyakinan yang sempurna, kita kena tariq, kita kena berjalan ke arah api. Sampai di puncak gunung Bukit Jernih tu, kita nampak api dengan mata kepala kita. Itu namanya ainul yaqin. Kita lihat sifat api, warna api. Ada orang tengok api tak puas hati, dia berjalan terus kepada api. Bila dia hampir dekat api, maka dia terasa panas api, bahang panas tu namanya haqqul yaqin. Para sahabat tuan-tuan, mereka sampai peringkat haqqul yaqin. Yakin sungguh-sungguh dengan perkhabaran Allah tentang syurga, tentang neraka. Mereka sanggup tuan-tuan sekalian korbankan jiwa raga mereka untuk membeli syurga Allah Subhanahu wa taala, untuk menjauhkan diri mereka daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Nakkah aku tunjukkan kepada kamu, kata Allah, satu bentuk perniagaan yang boleh melepaskan kamu berazab Allah Ta'ala yang amat pedih, iaitu kamu beriman kepada Allah dan hari akhirat, dan kamu berjihad pada jalan Allah dengan harta benda kamu dan jiwa raga kamu. Yang demikian itulah lebih baik bagi kamu sekiranya kamu mengetahui. Jadi untuk menebus daripada azab neraka Allah Ta'ala ni, kamu perlu beriman dan berjihad.
Mereka berjihad sungguh-sungguh tuan-tuan untuk menebus diri daripada azab neraka, kerana dia yakin sungguh dengan neraka tu, dia takut sungguh. Tu dia berjuang. Kita ni tak pernah rasa lagi takut tu dengan neraka Allah Ta'ala tu. Untuk mengecap nikmat syurga Allah Ta'ala, dia buat kerja sungguh-sungguh, berjuang sampai sanggup berhijrah, tinggal kampung halaman, buat apa saja demi untuk menebus diri daripada azab Allah dan demi untuk mencapai nikmat Allah SWT yang sungguh-sungguh mereka yakini tadi. Sebab itu tuan-tuan, keyakinan tu membentuk tindakan. Dia ibarat kiambang lah tuan-tuan. Kalau ayaknya pasang, dia tinggi. Rendah ayak surut, dia rendah. Begitulah iman kita. Tinggi iman, tinggi amalan, tinggi jihad dia. Rendah iman kita, rendahlah jihad dan perjuangan dia. Inilah Allah Ta'ala sebut innamal yu'minu innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus shadiqun. Hanya saja yang dikatakan orang beriman ni, beriman ia dengan Allah, beriman ia dengan Rasul. Summa lam yartabu, kemudian dia tak ragu-ragu. Bila ada ragu-ragu, iman nafi. Bila ada ragu-ragu, masuk syak, zan dan waham, tolak makrifah. Tak ada makrifah, tak ada iman. Iman tak boleh ragu-ragu, dia kena yakin. Beriman dengan Allah dan beriman dengan Rasul, tak ada ragu-ragu. Dan mereka ni berjihad dengan harta benda, jiwa raga mereka di jalan Allah. Bermula mereka, inilah kata Allah, orang yang benar. Sama ada tuan-tuan sekalian, kita lihat di sudut makna kata ayat Quran ataupun hadis-hadis Nabi, kita akan dapati tuan-tuan sekalian, ayat-ayat jihad dan hadis-hadis tentang jihad ni cukup banyak sangat. Ustaz Mustafa Masyhur kata, kita ni ditakdirkan oleh Allah Ta'ala hidup di zaman tak tertegaknya syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hukum Allah Ta'ala tak tertegak. Tuhan takdirkan begitu. Jadi tuan-tuan sekalian, apabila kita suasana begini yang berlaku dalam kehidupan kita, tuan-tuan sekalian, orang yang memiliki akidah yang mantap menuntut dia untuk bekerja, menuntut untuk berjuang dan berjihad dengan cara yang bersungguh-sungguh. Berjuang berjihad untuk mendaulatkan syariat Allah, kerana akidah tanpa syariat dia tidak akan memberi apa-apa makna. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, saya ingin memetik beberapa perkara berkaitan dengan persoalan jihad. Berjuang ni tuan-tuan sekalian, iaitu berjihad untuk menegakkan syariat Allah di atas muka bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Di mana tuan-tuan sekalian, Al-Imam Hasanul Banna mengingatkan kita, bila kita berada dalam satu suasana dan keadaan syariat Allah tidak tertegak dan tidak terlaksana, kita cuma menjadi penonton melihat suasana yang ada begitu, maka kita telah melakukan satu jenayah terhadap agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma wal halu kama naro, at-tashri'ul islamiyyu fi wadin wa at-tashri'ul fi'liyyu fi wadin akhar. Adapun hal yang sama-sama kita lihat pada hari ini, kata Imam Hasanul Banna, syariat Islam berada di satu lembah dan undang-undang ciptaan manusia nun berada di lembah yang lain. Undang-undang Islam ada satu sudut dalam Quran, dalam hadis, di pusat-pusat pengajian, di pondok-pondok, di sekolah-sekolah agama. Tetapi undang-undang yang dilaksanakan di atas muka bumi Allah ni nun berada di lembah yang lain. Dia tak ikut langsung hukum Allah Ta'ala. Yang tak sama lah apa-apa pun. Dulu penerapan nilai Islam, siapa ya? Yang terbaru ni Islam Hadari, siapa juga? Habuk pun tak ada. Apa perubahan yang kita lihat? Ada hukum Allah laksana dibuat? Tak ada. Atau ke arah melaksanakan syariat Allah? Tak ada. Bagi orang mata hatinya terang, dia akan lihat bahawasanya program-program Islam yang dibawa, diketengahkan dalam masyarakat ni, dia tak lebih sebagai safety valve. Saya nampak macam tu, safety valve, injap keselamatan. Tuan-tuan tahu injap keselamatan? Tuan-tuan ada periuk tak? Satu periuk namanya pressure cooker. Pressure cooker. Saya dulu masa kena tahan kem tahanan dulu, jadi tukang masak. Mak Sabu tukang masak, dia bebas saya masuk. Dia keluar hari ni, esok saya masuk. Saya duduk pun makna kata bilik yang dia duduk dan katil dia pun saya duduk. Depa lantik saya tukang masak ganti Mak Sabu. Mak Sabu tukang masak dulu kem tahanan. Jadi antara ration ni tuan-tuan sekalian, ration yang kami dapat iaitu daging import.
daripada India. Allah, rebus daripada